akan 8 minit. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua atas peluang yang diberikan untuk saya turut sertai dalam perbahasan laporan Ketua Audit Negara 2025. Jadi terdapat satu tema yang berulang setiap kali laporan uh, Ketua Audit Negara dibentangkan di Dewan Negara iaitu projek dari pelbagai kementerian dan agensi gagal dilaksanakan dan seperti yang dirancang, seperti projek yang dilabelkan sebagai projek sakit, jadi mengalami ke, kelewatan yang seketara, kos meningkat melebihi daripada yang sangat ketara, dan juga matlamat projek ini tidak tercapai. Jadi tema ini berulang tahun demi tahun dan rakyat secara umumnya mula telah mempersoalkan keberkesanan laporan audit tersebut dalam membawa perubahan yang nyata. Jadi kali ini muka surat 81 ke, ke, laporan kedua audit negara telah menyorot bahawa sehingga 31 Disember 2024 terdapat sebanyak 157 projek sakit yang melibatkan 18 kementerian. Kementerian Pendidikan Malaysia KPM Jelak telah mencatatkan ...bilangan projek lewat jadual tertinggi iaitu 46 projek... ...diikuti dengan Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW sebanyak 34... ...dan Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Petra sebanyak 12 projek... ...dan Kementerian Pembangunan Kerajaan KPKT sebanyak 11 projek. Jadi Tuan Speaker, saya ingin memohon agar pihak kerajaan menyediakan satu perbandingan... ...yang menyeluruh bermula daripada tahun 2015 sehingga kini berhubung dengan bilangan projek... Sakit yang telah direkodkan oleh Ketua Audit Negara setiap tahun. Adakah bilangan projek ini, projek sakit ini semakin meningkat ataupun menurun dari tahun ke tahun? Ini merupakan petunjuk yang penting sama ada tindakan pembetulan yang mencukupi telah diambil oleh terhadap teguran-teguran yang dikemukakan oleh Ketua Audit Negara. Secara dasarnya, saya memang mengalu-alukan perbentangan laporan ke Audit Negara kerana ini merupakan satu mekanisme semak dan imbang yang penting terhadap semua dan jabatan dan semua agensi kerajaan saya bagi memastikan proses serta SOP dipatuhi kebocoran dapat ditangani dan juga wang pembayar cukai dibelanjakan secara berhemah dan berkesan sehubungan sehubungan dengan itu saya mendesak kerajaan untuk menyiasat setiap isu yang dibangkitkan dalam laporan ini dan memberikan jawapan kepada rakyat berhubung perkara-perkara tersebut yang pertama adakah terdapat unsur salah laku atau pecah amanah yang terlibat dalam setiap kebajikan patuhan dan projek sakit yang disebutkan oleh laporan audit negara apakah tindakan yang sedang atau telah diambil untuk menangani menangani ketidakpatuhan dan kelemahan ini sekadar memperkukuhkan atau pemantauan adalah tidak mencukupi. Kita memerlukan kajian sistematik dan juga tindakan yang positif terhadap mereka yang telah membuktikan tanggungjawab serta kecuaian dalam melaksanakan amanah. Jadi Datuk Speaker, saya juga ingin menyuarakan kebimbangan terhadap isu yang dibangkitkan dalam laporan tersebut berkenaan dengan penyiapan projek pangkalan operasi hadapan di Pulau Mabul, Sempona Sabah adalah satu dalam kawasan kawalan di bawah Eskom. Projek pangkalan operasi hadapan bagi Eastern Sabah Security Zone, Esk Zone di Pulau Mabul untuk pasukan polis marin yang telah diluluskan hampir 10 tahun lalu masih belum disiapkan dan kini memerlukan peruntukan tambahan sebanyak 28.7 juta menurut laporan tersebut. Jadi projek ini yang bertujuan untuk memperkukuhkan keselamatan sempadan dan persisiran pantai di pantai timur Sabah telah dicadangkan oleh ESCOM di bawah rancangan Malaysia ke-11 dengan peruntukan asal 52.81 juta setelah sedekat berlalu, projek ini masih jauh daripada siap dan kontraktor pula sedang dalam proses pembubaran menyebabkan kerajaan berisiko tidak dapat menuntut sebarang pempasan. Jadi jelas bahawa maklumat asal projek untuk mengurangkan masa mengurungkan tindak balas pasukan keselamatan awam dan mengurangkan jenayah rentas sempadan gagal dicapai. Kegagalan ini melaksanakan kegagalan melaksanakan projek ini dengan berkesan boleh membawa implikasi serius terhadap negara, keselamatan negara. Pasukan barisan hadapan kita telah menjalankan tanggungjawab mereka dengan penuh dedikasi. Namun mereka memerlukan infrastruktur sokongan yang kukuh untuk melindungi kedaulatan negara. Jadi tiada kompromi boleh dibuat terhadap keselamatan negara. Jadi Tuan Dia Pertua, semua ini tel, telah berlalu dengan biasa kedengaran. Jadi Saban tahun ini yang bak, bak, sama dibangkitkan. Contohnya, Package empat projek libur, raya libaran bypass disandakan. Saya sudah balik berkali-kali bangkit. Tapi saya masih perlu bangkit lagi. Tempo pembinaan keseluruhan projek ini sepanjang 8 km ini telah berlarutan daripada lebih daripada 10 tahun. Tetapi masih belum siap semua jambatan sebuah jambatan di bawah projek ini telah runtuh bukan sekali tetapi dua kali namun sehingga kini tiada agensi yang dapat memberikan jawapan berhubung punca keruntuhan jambatan tersebut sama adakah mereka tidak Uh, sama ada mereka tidak berkepatuhan ataupun kelemahan kelemahan dalam mereka bentuk ataupun kecuaian pihak pelaksana siapakah pihak yang bertanggungjawab dan perlu di, yang perlu mengambil tang, tanggungjawab ini berapakah kos yang telah ditambah untuk dibelanjakan untuk menyelamatkan projek ini dan juga yang paling penting bila kan jalan ini dapat akhirnya disiap dan dibuka untuk kegunaan awam semua jawapan ini belum dibagi kepada saya walaupun sudah berkali-kali berbangkit Jadi, jadi projek-projek sakit seperti ini bukan sahaja menjejaskan kecekapan pentadbiran tetapi juga mencemarkan nama baik kerajaan madani. Tindakan yang tegas dan konkret perlu diambil untuk pihak yang berkuasa yang berkenaan bagi menangani segala kelemahan dan juga kegagalan ini bukan sekadar dibincangkan di atas kertas. Di akhir kata sekali saya ingin menegaskan bahawa tindakan susulan yang bersifat positif dan tegas mesti diambil terhadap, bersifat punitif dan tegas diambil terhadap mereka yang didapati bertanggungjawab dan dinyatakan dalam laporan kedua audit negara. Malah kes-kes seperti ini perlu disiasat unsur-unsur jenayah seperti pecah amanah ataupun salah laku. Hanya dengan cara ini kita dapat menegakkan keadilan dan mempertahankan reputasi ribuan penjawat awam yang bekerja keras demi negara dan rakyat. Sekian dan terima kasih.